sih? Satu, tidak boleh membunuh makhluk. Baru, tidak boleh berbohong. Berbohong. Ketiga, tidak boleh mencuri. Kuat. Bergerak ke kiri. Ke kiri. Pusing. Kuat. Hanya ke hadapan. Ke kanan. Pusing. Kuat. Bergerak ke kanan. Ke kanan. Pusing. Kuat. Menghadap ke belakang. Ke kanan. Pusing. Okey. Kuat menghadap ke hadapan, ke belakang, pusing. Okey. Kuat akan letak kaki dari kiri. Letak kaki. Berhenti. Saya nak buat awak ikatan jantan sentak. Sentak. Panjang sikit. Panjang sikit. Okey. Ha, satu, satu ni. Pegang ni, pegang ni, pegang ni. Tangan kiri awak pegang ni. Tangan kiri. Tangan kiri pegang ni. Ha, pegang ni, pegang. Tengah, tengah. Pegang tengah dulu. Pegang tengah ni. Ha. Okey. Ni, ambil ini. Ha, ni bawah. Ke tengah. Ha, tarik. Okey, situ. Okey, tarik sini, tarik, tarik. Tarik, tarik sini, tarik. Okey, tarik, tarik. Tarik, tarik, tarik yang kanan. Tarik ini, ini tarik. Biar, tarik. Tarik, tarik, tarik je. Ha. Okey dah. Okey. Okey, bawah. Okey, atas. Atas masuk. Kau kan kan. Okey, ni masuk sini. Masuk bawah. Oh, percaya masuklah. Okey, tarik oyen. Okey. Memanggil squad. Squad.
ketua pengasas. Thank you.